This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam hormat. Saya Nizam Malik dan sekarang saya berlangsung secara live bersama dengan anda di Facebook page Nizam Malik. Selamat malam. Apa khabar anda semua? Harap anda semua berada dalam keadaan sihat sejahtera di sana. Okay, dan sentiasa berada dalam uh, keadaan yang ceria. Uh, ceria bersama dengan keluarga tercinta anda. Okay? So... Uh, Malam ni saya live, dah lama rasanya saya tak live. Uh, sibuk sangat, sibuk sangat, sibuk dengan urusan kursus. Uh, saya sekarang tengah undergo satu kursus program Capstone, okay, dan uh, saya undergo program ni selama lebih kurang dua bulan, bulan tiga, bulan empat, bulan lima, okay. So uh, sekarang agak sibuk lah sebenarnya, okay. Uh, jadi uh, uh, malam ni saya ada masa kelapangan sikit, saya nak go live. Bersama dengan anda dan saya harap anda dapat uh, follow sesi live ini bersama dengan saya secara live okay, Dan uh, sesi ini saya akan luangkan masa untuk menjawab soalan-soalan anda Mungkin anda ada soalan apa sahaja soalan okay, Soalan personal boleh, soalan uh, berkaitan dengan inspirasi kejayaan uh, Nak tanya soalan, mungkin anda ada apa-apa isu anda boleh share Mungkin saya boleh bagi pandangan saya Alright dan... Um, Uh, yes, anda boleh berinteraksi dengan saya di ruangan komen pada malam ni, okay? Alright, so first of all, boleh tak anda respon dulu dengan saya? Adakah uh, line internet kita, okay? Adakah anda dengar suara saya dengan jelas? Adakah mic saya berfungsi dengan baik? Tolong respon dulu dekat ruangan komen di bawah dan uh, tolong bantu saya untuk klik button share, okay? Klik button share ke lima ke 10 grup yang anda join supaya lebih ramai lagi uh, yang akan menonton sesi live kita pada malam ni okey because the more the meriah kita sebut okey Alright, jadi ramai-ramai kita menonton secara live okey kalau anda tak buat apa-apa malam ni uh, anda boleh bersama dengan saya okey so saya sebenarnya baru je balik dinner dengan family saya uh, malam ni kita pergi makan kat luar di uh, apa di restoran Sayam ah uh, di Setulang johor baru. Ah uh, siapa orang johor baru tahu tak? Kat mana restoran Setulang, Eh restoran sayam di Setulang, Okey tulang laut dekat johor baru. Okey jadi uh, malam ni pergilah makan dengan my family, spend time sekejap sempena hari ni cuti ah uh, sempena pertabalan sultan johor eh. Ah uh, apa ni ada cutilah hari ni dekat johor. Alright dan kemudian sempena menyambut kejayaan uh, all England uh, apa trophy All England badminton uh, Malaysia uh, kembali ke Malaysia uh, Okay right so tahniah diucapkan kepada wira negara Li Zijia yang eh, nama dia saya tak pun tak tahu lah nama dia tetap so, tak mengikuti perkembangan semasa okey uh, tapi alhamdulillah tahniah uh, diucapkan kepada uh, pemain perseorangan badminton lelaki Malaysia yang berjaya memenangi All England, okay? Jadi, kita meraihkan dengan makan kat luar, okay? Alright. So, um, uh, Hafiz Bakaris. Uh, salam, sir. Siapa yang buat air di belakang tu? Yang buat air kat belakang ni ke? Uh, kat belakang ni tak tahu siapa ni. Ni orang misteri kat belakang ni, okay? Uh, so, dia tengah sibuk buat air tu. Okay. Uh, siapa tu? Uh, Alias Abdullah Masai, jelas tuan. Reni Suraya, okay coach. Jelas, Alhamdulillah. Uh, Elin Aminin, sayang tu otai retro tu. Ya betul. Muhammad Lukman dah nampak kurus Tuan Nizam. Terima kasih. Tapi sebenarnya tak adalah kurus sangat. <laughs> okay alright. Syukur bangga Ismail. Jelas and clear dari Sabah di bawah bayu Tuan. Okay alright. Nana in the house. Coach nak jumpa face to face. Nak soal banyak-banyak. Haha. <laughs> okay. Tak apa. Soal dekat sini boleh. InsyaAllah saya jawab soalan-soalan ha, anda secara live. Ibarat macam kita berdepan, okay? Saiful Bahari Muhammad, penat nampak tuan? Penatlah sikit, penat. <laughs> penat. Um, pagi ni pun saya ada kelas juga daripada pukul 10 pagi sampai pukul 1 setengah petang macam tu. Uh, and then rehat sekejap. Uh, dan kalau kelas memang penatlah. Dah kelas secara online, okay? Jadi memang penatlah sedikit. Uh, okay, alright? Uh, indah kasih nabila tuan tak ada buat kelas untuk belajar saham ke tak ada dah saya dah bersara dah uh, saya dah bersara daripada arena ajar mengajar ni okey ah uh, biarlah pelabur-pelabur baru kita uh, carilah jalan sendiri untuk memulakan langkah dalam saham saya dah tak buat dah kelas okey alright ah uh, afindino 2 tuan Nizam mai makan nasi kandak pening insyaallah boleh azman kamarudin jelas nyata dan terang coach <laughs> Okey Azman Jaafar hari ni tekan-tekan tersilap password RHB Trade Smart lepas tu block. Tak apa boleh contact uh, uh, pihak RHB uh, dan uh, reset balik password okey. Ataupun boleh klik uh, forget password senang je. Okey uh, pergi dekat laman web rhbinvestment.com tu, rhbtradesmart.com tu dan anda boleh uh, reset password anda di situ okey. Okay, alright. So siapa yang bersama dengan saya ni? Hasmizan Hasan, Selamat Wahab, Alia Syak, Alia Syak Osman, Pening Clear walaupun hujan. Ah uh, JB malam tadi hujan juga. Saya masa saya keluar tadi tu hujan, lepas tu dah sampai kat restoran dah berhenti hujan. Okay, alright. Ni baru balik ni. Okay, alright. Ah uh, Midin Mu MBT. Mu BMT. <laughs> Assalamualaikum tuan. Saya newbie dan belum trade lagi ini live yang ketiga saya join. Sebelum ni tak sempat nak komen. Hei hei, salam perkenalan dari Sungai Petani. Salam perkenalan daripada saya juga. Alright. Nana in the house. Tuan, apa pandangan tuan terhadap sektor minyak present and future? Tak ada pandangan. <laughs> pasal <coughs> pasal sektor tak ada pandangan. Okay? Semua pandangan tak ada. Suara saya hilang lah pula tiba-tiba. Nak buat live, hilang pula suara. Kena <coughs> minum sikit. Sakin <tuh> Assalamualaikum Coach How are you? Alhamdulillah, sehat Tapi penat sikit lah, penat sikit belajar Pecah kepala sikit belajar ha. Okay, alright Okay, alright, so Malam ni, kita uh, open topik uh, Apa sahaja soalan anda nak tanya Saya akan jawab soalan-soalan anda Tapi kalau boleh, jangan tanya soalan pasal saham lah uh, So, malas nak cerita pasal saham Okay, dah bosan dah Uh, sebab nak cakap pasal saham sekarang dah tak boleh nak cakap dah. Uh, kalau beli saham pun kena senyap-senyap je. Kalau profit saham pun tak boleh uh, senyap apa, tak boleh bising-bising senyap-senyap saja. Uh, sekarang temanya semua orang kena senyap-senyap aja, okay? Alright, so kita tak nak cerita pasal saham malam ni. So apa sahaja topik benda lain yang anda nak tanya saya, anda boleh tanya dekat ruangan komen dan saya akan uh, jawab soalan-soalan anda, okay? Malam ni kita free topik untuk anda. Apa sahaja soalan apakah yang bermain di fikiran anda? Apakah yang anda nak tahu? Apakah yang anda nak mungkin dapatkan um, apa info ataupun penjelasan daripada saya pandangan saya ke? Anda boleh tulis dekat ruangan komen insya-Allah. Okey, saya kongsikan dengan anda pengalaman dan pendapat saya. Okey, alright. Takin Losh, uh, Takin Losh. Takinlah coach terbaik. Okay, you can do it. Reni Suraya, lepas ni takinlah take over kelas lah coach. Hihi. Alright. Siapa tu tuan boleh buka kelas at maths pula? Uh, boleh, boleh. Nanti kita buka kelas at maths. Okay. Saya rasa saya nak ajar kelas saham, apa ni, kelas um, kelas chess lah. Sebab salah satu hobi saya adalah main chess. Uh, jadi saya rasa macam saya nak ajar orang main chess lah. Boleh tak? Kalau main chess ni kita boleh belajar macam mana nak buat opening. Lepas tu macam mana nak buat middle game. Lepas tu macam mana nak buat end game. Strategi dia. ada uh, fork. Ada pin, macam-macam teknik strategi dalam dalam chess sebut juga saham, okay? So dalam chess ni ada banyak strategi. Jadi antara benda yang saya suka juga adalah chess. Mungkin lain kali kita belajar main chess lah, kot. Boleh ke, ke boleh? Okay, Alright. Um, Sapa Ruding talib, uh, tuan pe tadi pergi JPO beli apa tuan? Ada sales ke? Uh, itu video lama tu, video tahun lepas hari uh, bulan Disember 2020. Masa tu saya uh, ada sesi personal grooming bersama dengan uh, mentor saya coach saya iaitu puan Amy Idura. So dia bantu saya lah tentang macam mana nak uh, bergaya uh, macam mana nak apa uh, present well. Okey uh, sama ada secara online ataupun secara berdepan. okay? sebab tu salah satu uh, uh, perkara yang berubah dalam tahun 2021 ni dari segi image saya. So saya banyak pakai coach. Macam ni blazer kalau saya buat live okay, Dia kata dia tak bagi saya pakai uh, Kemeja macam ni Lengan pendek ha, dia tak bagi So dia nak saya pakai Kurang-kurang pakai blazer macam ni lah okay, So sikit sebanyak membantu Dan spek ni pun saya Beli masa dekat JPO masa tu Alright uh, mahal spek ni Spek ni dalam RM2000 Saya rasa RM2000 untuk spek ni Jenama apa eh Spek ni jenama Hugo Boss. Ha, jenama Hugo Boss. RM2,000 dia punya harga dia. Okay, beli dekat JPO lah. Ha, okay, alright. <laughs> Ramli Harun, ajar strategi main congkak coach. Ha, boleh, boleh. Siapa nak belajar main congkak boleh. <laughs> Saiful Bahari Muhammad, cheese tak pandai coach. Bukan cheese, chess. Cheese tu makanan. <laughs> okay, right, Congkak je master. Boleh. Okay, kita lawan congkak, okay. Amin Suhaili boleh lawan chess online tiap-tiap malam tuan. Boleh. Ah nanti kita buat club chess. Ha. Okay, alright. Reni Suraya dah cukup bergaya dah coach. Lepas ni kira lagi mantap. Patutlah segak tak kira masa. Ha. Okay, alright. Syed Hazan Norizwan. apa ultimate goal coach dalam dunia kewangan? Mungkin ada specific figure, passive income yang coach target. Okay, alright. So, uh, ni soalan yang best sikit yang saya dapat daripada Tuan Syed Hazan Norizwan. Saya ingat lagi Tuan Syed Hazan Norizwan ni datang ke program saya Newbie Saham Mastery di Shah Alam. Saya ingat lagi saya ada berikan uh, pendrive kepada Tuan Syed. Okay, uh, jadi saya ingatlah. Sebenarnya saya ingat semua student saya yang datang lah insyaAllah. Kalau datang jumpa dengan saya, salam dengan saya, insyaAllah saya akan ingat siapa yang datang ke program saya. Okay? Jadi, uh, Uh, apakah target saya dalam uh, dunia kewangan. Okay, so saya sebenarnya dari segi kewangan ni saya prefer bercakap dari segi sudut uh, kewangan peribadi. Macam mana kita nak manage ataupun urus kewangan kita supaya the ultimate goal kita adalah kita nak achieve financial freedom. Okay, financial freedom. Okay, saya nak melukis sikit lah. Okay, boleh tak? Okay, right. Saya cuba eh. Okay, so apa ultimate goal yang ingin dicapai uh, dalam kewangan adalah Okay, so saya personally lah. Ni personally dari segi kewangan pribadi. Targetnya adalah untuk capai financial freedom. Ni adalah target yang ingin saya capai. Okay, so financial freedom ni maksudnya apa? Financial freedom bermaksud kita mempunyai tahap kewangan di mana kita boleh beli apa yang kita nak beli dan kita mampu bayar apa yang kita perlu bayar. Okay, dan financial freedom ni Ramai orang silap dia kata bebas hutang. Dia bukan dia tak semestinya bebas hutang. Uh, financial freedom bagi saya dia adalah satu keadaan di mana mungkin kita berhutang tetapi kita boleh bayar hutang yang kita ada tersebut. Okey jadi tak semestinya kita tak ada hutang langsung. Okey boleh berhutang tak ada masalah tetapi kita mempunyai kekuatan kewangan untuk bayar apa yang kita hutangkanlah. Okey jadi that's why financial freedom di mana kita ada kekuatan kewangan untuk membayar apa sahaja keperluan Uh, yang kita perlu bayar sama ada keperluan kita dan juga tanggungan kita dan uh, keadaan di uh, pada waktu tu adalah uh, apabila money is no more okay is no more a problem. Uh, itu adalah target eh uh, kewangan yang saya uh, cuba untuk capai. Okey dan alhamdulillah saya sebenarnya dah capai uh, tahap financial freedom ni di mana saya sebenarnya uh, abundance lah alhamdulillah saya alhamdulillah abundance jadi saya tak ada risau sangat uh, uh, berkaitan dengan duit. Okay, tetapi macam mana nak capai strategi yang untuk capai tahap uh, ke kewangan financial freedom adalah di mana apabila pendapatan kita adalah melebihi daripada perbelanjaan kita. Okay, so the idea adalah kita punya uh, pendapatan ke okay, pendapatan adalah lebih tinggi berbanding perbelanjaan. Okey perbelanjaan kita uh, lebih rendah lah maksudnya. Okey so that's why uh, bila kita nak bercakap tentang kewangan peribadi sebenarnya sangat penting untuk kita memikirkan macam mana kita boleh tinggikan kita punya pendapatan dan bagaimana kita boleh rendahkan kita punya perbelanjaan. Okay, masalah ramai orang adalah dia punya perbelanjaan dia ni terlalu tinggi. Okay, terlalu tinggi ataupun melebihi daripada pendapatan dia. Okay. So, saya rasa basically okay, kalau kita mempunyai pendapatan yang lebih tinggi berbanding perbelanjaan, kita berada dalam tahap kewangan yang stabil. Okay, dan uh, kalau dia adalah berterusan, pendapatan melebihi perbelanjaan, segala perbelanjaan, komitmen dan sebagainya maka itu adalah tahap financial freedom kita free okey dan kita nak beli apa-apa kita boleh belilah basically okey so that's why um nak achieve uh, keadaan ni adalah macam mana kita nak tinggikan pendapatan kita so bila nak tinggikan pendapatan kita ni strategi yang uh, saya suka gunakan adalah uh, multiple sources of income multiple sources of Income. Okay, kita kena ada sumber pendapatan pelbagai. Jadi kita tak boleh ada satu sumber pendapatan sahaja. So kita kena ada banyak sumber pendapatan supaya pendapatan kita tu lebih tinggi. Dan dalam masa yang sama kita kena uh, make sure perbelanjaan kita adalah rendah. Okay, masalah ramai orang adalah dia punya nafsu belanja tu terlalu tinggi. Okay, menyebabkan uh, dia punya pendapatan tu tak dapat nak cope. Dengan perbelanjaan dia, okay. So uh, bila kita bercakap tentang macam mana kita nak buat uh, pendapatan ni, okay. Macam mana kita nak buat pendapatan lebih tinggi daripada perbelanjaan, okay. Macam mana kita nak buat pendapatan uh, melebihi perbelanjaan adalah pertama adalah kita kena buat uh, multiple sources of income tu lah (MSI) multiple source of income okey so perbelanjaan pula kita kena kita kena uh, kita kena reduce lah kita punya spending kita commitment Ah uh, kita kena reducekan kita punya commitment Ah uh, so itu adalah strategi lah yang saya sendiri gunakan saya sendiri gunakan so apa yang saya cerita ni bukan saya ajar tau saya bukan ajar anda tapi saya beritahu apa yang saya buat Okay, so uh, first kali apa yang kita nak kena buat adalah kita kena uh, settlekan dulu pasal perbelanjaan tu. Macam mana kita nak reducekan perbelanjaan. Contohnya macam kalau kita pakai Astro. Okay, kat rumah kita ada langgan Astro. Dan kita tak adalah tengok Astro tu 24 jam. Okay, kita tengok sekejap saja Dan kalaulah Astro tu ada ke tak ada, kita still boleh hidup. Okay, kita cuba buang benda tu. Kita try potong Astro. Okay, so dekat, that's why dekat rumah saya Astro tak ada. Uh, sebab dulu wife saya pun sibuk juga. Okay, kena ada astro, nak, anak nak tengok kartun dan sebagainya kan. Tapi saya cakap tu tak penting. Sebab kalau nak tengok kartun dekat YouTube ada banyak kartun. Okay, boleh tengok kat, uh, peni kartun dekat uh, dekat YouTube. Okay, jadi kita potong uh, peni astro. Tak perlu pakai astro. Okay, jadi TV pun tak pakai pun sangat. Uh, TV saya guna untuk main PS, PS4 je. <laughs> okay, alright. So, Uh, itu adalah benda yang kita boleh try potong apa sahaja perbelanjaan anda yang anda tengok kalau macam tak berapa perlu, okay dia adalah ke, uh, benda yang tak perlu anda gunakan, maksudnya kalau dia tak ada pun anda masih boleh hidup dengan baik, okay mak maka anda cuba potong dulu, potong sebaik mungkin, alright cuba rendahkan perbelanjaan inilah, okay dan kemudian pendapatan dengan uh, multiple sources of income. Okay, so kita tengah cuba untuk naikkan pendapatan dan macam mana kita nak naikkan pendapatan kita kena uh, tambah kita punya knowledge, lah. okay? Sebab, okay, kenapa kita kena tambah knowledge kita? Sebab uh, pendapatan kita ni dia directly pro pro proportional dengan knowledge kita. Okay, dan knowledge tu bukan adalah knowledge dari segi akademik, tapi knowledge dari segi macam mana nak jana pendapatan. Okay, so mentor saya. Pernah kata pendapatan kita ni bergantung kepada berapakah uh, uh, tinggi ilmu kita, ilmu jana wang kita. Okay, so kalau kita tahu buat uh, kita, no, ilmu yang kita ada ni tahu buat RM2000 sahaja, maka pendapatan kita akan uh, boleh naik sampai RM2000 sahaja. Kalau kita ada ilmu jana wang sampai RM5000, maka kita boleh buat pendapatan sehingga RM5,000 dan seterusnya. Okay, kalau kita ada ilmu macam mana nak buat RM10,000 sebulan contohnya, okay, kita akan dapat maksimum RM10,000 sebulan. Jadi, macam mana kita nak tambah lagi pendapatan kita adalah kita perlu tambah knowledge ni. Okay, knowledge tentang uh, kewangan, tentang jana wang, tentang uh, macam nak tambah income, itu adalah benda yang kita perlu uh, fokuskan. Sebab tu, ramai orang yang berjaya dari segi kewangan, Basically, mereka ni adalah orang yang suka spend untuk membeli buku, hadiri seminar, dapatkan mentor dan join circle-circle orang yang lebih berjaya sebab mereka nak dapatkan knowledge. Apakah yang terbukti berkesan untuk membantu mereka meningkatkan pendapatan. Okay, tetapi masalahnya ramai orang, dari segi kewangan ni, okay, uh, masalah ramai orang adalah mereka selalu uh, cakap macam ni tau, pendapatan saya uh, gaji RM1200, macam mana saya nak simpan RM500? Okay, so selalu orang cakap macam tu. Kalau saya punya gaji RM1,200, macam mana saya nak menyimpan? Saya perbelanjaan saya pun tak cukup nak cover kan? That's why kita kena ada mindset nak tingkatkan pendapatan. Dan zaman sekarang ada banyak peluang jana pendapatan khususnya secara online ataupun menggunakan internet. Okay, jadi so that's why saya uh, secara uh, secara ringkasnya saya nak kata adalah orang yang pendapatan dia sekarang kecil, dia kena fikir macam mana nak tambahkan pendapatan sebanyaknya. Dan dalam masa yang sama, dia kena reducekan dia punya komitmen ataupun perbelanjaan. Dan itulah basic perkara yang perlu dilakukan untuk capai tahap kewangan. Kalau anda ada apa-apa tahap kewangan yang anda ingin capai pun, benda ni basic. Benda basic yang perlu kita buat, iaitu pendapatan kita mestilah melebihi perbelanjaan kita. Okay? Alright? Uh, okay, alright. So uh, mungkin ada specific figure passive income yang coach target. Passive income ya. Yeah. Passive income yang saya target uh, tak adalah saya specifically berapa. Okay, tapi kalau ikut saya tulis matlamat saya dulu kalau boleh capai RM30,000 sebulan sahaja dah pun bagi saya dah okay uh, tapi um, of course lebih banyak lagi bagus. Okay? Lebih banyak lagi bagus. Okay alright. Saiful Bahari Muhammad lapar cheese pon cheese lah. <laughs> okay alright. Mark Ali kenapa tak nak cakap pasal saham tuan? Dah nak bersara dah saya. Okay alright. Zalan Safi tuan dalam student PSM berapa ramai yang berjaya dan tak berjaya? Boleh share sikit apa sebabnya? Uh, berapa ramai yang berjaya dan berapa ramai tak berjaya tu saya tak adalah kira satu persatu. Okay, tetapi kita men menerima banyak feedback Okay, orang berjaya. Okay, dan setiap minggu kita ada student-student yang berjaya Menjana uh, keuntungan dalam pasaran saham. Okay, dan uh, apa uh, sebab ada orang berjaya dan apa sebab ada orang tak berjaya? Ada banyak faktor yang menyebabkan seseorang tu berjaya ataupun tidak. Yang pertama adalah ilmu dia lah. Okay, so adakah dia menguasai ilmu yang dipelajari ataupun tidak? Itu akan menentukan dia berjaya ataupun tidak. Yang kedua adalah dari segi mindset dia. Okay, so kalau mindset dia salah terhadap proses kejayaan ataupun membina kekayaan maka dia tidak akan berjaya sebab mindset dia awal-awal dah salah. Contohnya mindset nak cepat kaya. Okay, beli hari ni saham, esok terus jadi kaya raya. Nah, itu masalah. Okay, jadi uh, itu juga akan menyebabkan uh, tidak berjaya. Yang ketiga adalah apa yang menyebabkan uh, orang tak berjaya adalah putus asa. Uh, putus asa. Okay, bila uh, apa ini, mengalami kerugian maka mereka berputus asa Maka uh, mereka duduklah dalam keadaan yang mereka rasa gagal ataupun tidak berjaya. Sedangkan untung dan rugi itu part of the game dan sepatutnya teruskan perjalanan. Teruskan perjalanan sampai kita membina pendapatan yang kita mahukan dalam pelaburan saham di Bursa Malaysia. Okay? Jadi uh, banyak lagi sebab kenapa orang tak berjaya. Ada orang yang dia boleh beli ataupun dia boleh bayar untuk berada dalam program tetapi dia langsung tak follow the program. Contohnya. Uh, kita buat Facebook live tetapi dia tak follow pun. Okey dia tak dengar pun. Okey jadi uh, orang lain berikan komitmen sepenuhnya untuk belajar tetapi dia tidak dapat memberikan komitmen sepenuhnya untuk belajar. Jadi itu juga uh, boleh jadi sebab kenapa seseorang itu tidak berjaya mencapai sasaran yang ditetapkan oleh dia sendiri. Okey jadi nak berjaya ni dia bukan soal kita join mana-mana program. Dia soal macam mana berapa tinggi komitmen kita untuk capai result yang kita mahukan. Okay, sebab tu komitmen setiap orang berbeza. Jadi sebab tu juga result setiap orang adalah berbeza. Okay, saya harap sikit sebanyak jawapan saya itu dapatlah memberi uh, gambaran kepada anda. Ya? Okay, alright. Ten isna. Cheese pun bolehlah juga. Bunyi hampir sama. Bolehlah. Cheese pun cheese lah. <laughs> okay, alright. Uh, Syarili Salih Assalamualaikum tuan Sekarang ni tengah buat kajian counter warrants Sebab banyak counter-counter yang diskaun <siblings> uh, Amira Shazana Abdul Rahim Kita tak perlu risau tentang kewangan Betul Saiful Jasman Betul coach Agak mustahil untuk bebas hutang Yang penting hutang tu terkawal Dan kita boleh bayar ikut jadual Dan kita ada lebihan duit Selepas bayar hutang berjadual Betul Tepat uh, Itulah dia Mentality ataupun mindset Financial freedom Okay, yang saya bagi pandangan saya lah. Setiap orang dia punya terma financial freedom adalah berbeza. Okay, uh, definisi adalah berbeza bagi setiap orang terpulang masing-masing. Tapi ini adalah uh, pandangan saya tentang uh, topik financial freedom. Okay, dan uh, financial freedom juga bermaksud bagi saya kita nak kerja boleh, tak nak kerja pun boleh. Sebab kita tahu akan ada datang sumber pendapatan. Itu uh, so, itu juga salah satu um, keadaan financial freedom bagi sayalah. Okay. Uh, Nak yudin, uh, Tuan ada invest juga tak dalam kripto? Uh, jawapannya tak. Saya tak invest dalam kripto. Saya tak invest dalam emas. Saya tak invest dalam unit trust. Saya tak invest dalam ASB. Uh, so ni antara benda yang saya tak buat. Okay, saya saya tak buat semua benda basically. Alright. <coughs> Amira Shazana Abdul Rahim, financial freedom, money is no more a problem. Pendapatan more daripada perbelanjaan. Betul tu. Alright, terbaik. Tulis nota. Alright. Suziati Muhammad Nasir, Lima, Sufi Ahmad, Shirley Tai, Mushahid Shah, Saiful Bahrain. Ah, uh, saya tengah tengok anda punya komen ni. Okay. Alright, saya nak tanyalah sebelum kita jawab soalan-soalan lain. Boleh tak anda share dengan saya apa yang anda suka Uh, bila tonton sesi live bersama dengan saya, boleh tak anda tulis dekat ruangan komen, apakah yang membuatkan anda nak stay dan dengar perkongsian saya dalam sesi live saya dalam Facebook Live bersama dengan saya dalam Pilot Talk contohnya, apa yang buatkan anda nak mendengar dan spend masa berharga anda? Cuba anda share uh, apakah sebab anda kenapa anda follow saya, okay? Tuliskan dekat ruangan komen saya nak baca kejap lagi, okay? Alright, Amirul Hakim Tuan, macam mana Tuan get back energy? bila rasa down bila tiada siapa-siapa yang support. Ah uh, ni soalan yang baik ni. So macam mana kita nak a uh, apa ni bangkit semula a uh, uh, energi kita untuk a uh, apabila kita rasa down. Okey, especially bila tak ada siapa-siapa yang support. Okey, yang pertama uh, sebenarnya dalam life ni memang uh, saya adalah seorang yang introvert. Saya selalu sebut, saya adalah orang yang introvert dan saya banyak menyendiri dekat dalam bilik saya. Dulu lah masa saya masa saya zaman muda-muda zaman sekolah dulu kan saya tak ramai kawan sampai sekarang pun saya tak ramai kawan so, saya uh, saya banyak menyendiri sebenarnya okay, Tetapi tapi uh, orang yang banyak uh, yang dekat dengan saya adalah my parents i okay, ibu bapa saya mak saya ayah saya dan mereka ni lah uh, kekuatan saya sebenarnya jadi uh, bila saya ada masalah bila saya ada isu apa-apa, saya akan bercakap dengan parent saya, cakap dengan mak saya dan dia memberikan saya semangat sebenarnya. Okay, yang mana apa yang saya nak buat tu lebih strong bila saya bercakap dengan mereka. So, ayah saya bagi pendapat, mak saya pun bagi pendapat dan saya juga bagi pendapat saya. Jadi, bila bercakap dengan mereka ni, saya mendapat kekuatan. Saya nampak benda tu. Okay? Jadi, uh, pada pandangan saya, macam mana kita nak mendapatkan kekuatan, sebenarnya kita kena bercakap dengan somebody yang kita percaya yang positif kepada kita yang sentiasa support kita yang sentiasa uh, uh, apa ni bersama dengan kita. Okey mungkin orang tu adalah wife kita, mungkin husband, mungkin uh, siapa-siapalah yang kita percaya, kawan baik kita ke Buddy ke kan. so anda boleh bercakap dengan mereka dan dekat situ anda akan mendapat kekuatan, okey. So yang uh, kedua bila macam mana nak dapatkan get back energy? Jawapannya adalah kita kena rehat tau. Okay, ada masa kita memang down betul-betul. Saya suka kalau saya down, saya akan betul-betul rehat. Saya akan tidur, saya akan biarkan down tu habis down. Sebab dia macam ni tau, dalam life kita ni, uh, kalau saya boleh share dengan anda, kehidupan kita ni, uh, normally, dia akan ada ups and down. Uh, dia macam ni. Okay, dia ada masa kita uh, up. Okay, ada masa kita up. Ada masa kita down. Okay, ada masa kita down. Okay, jadi ups and down ni adalah perkara yang biasa dalam kehidupan kita. So, kalau dia adalah perkara yang biasa, maksudnya bila hidup kita ni ada jatuh, nanti dia akan naik balik semula. Okay, bila dia naik tu, dia boleh turun balik semula. Okay, dia macam harga saham, boleh naik turun. Okay, jadi bila kita berada dekat paras di bawah ni, okay, kita biarkan memang pada waktu tu pada paras yang bawah, Okay, dan uh, bila kita tunggu sampai masanya kita akan naik balik semula. Maksud saya, bila saya berehat pada waktu tersebut, saya biarkan sampai habis perasaan down tersebut hilang dan masa tu saya akan start dapat sikit kekuatan masa-masa macam ni dan saya akan start getting up balik semula. Semangat tu akan datang balik semula. Okay, jadi, uh, ini adalah perkara yang akan bersilih ganti dalam kehidupan kita. Yang penting kita mesti ada mindset jangan give up. Okey, jangan give up. Okey. Kalau kita give up Okey, jangan give up. Uh, selagi hidup mesti diteruskan perjalanan kita, okey. Agi hidup, agi ngelaban orang jaga. Uh, so jangan give up. So perkataan jangan give up ni adalah sangat penting. Okey sebab dia akan menentukan kita akan teruskan perjalanan kita ataupun tidak. So kalau kita dah set dalam diri kita aku takkan give up. Okey, aku tak boleh give up. So itulah yang akan membuatkan kita terus bangkit bangun balik semula dan teruskan perjalanan kita dan bila kita start dapat momentum, maka kita kena push lagi dengan lebih kuat lagi. Okey, dan satu lagi macam mana kita nak berjaya dalam uh, kehidupan kita ni, macam mana nak dapatkan energi adalah berkaitan dengan uh, circle Siapakah circle kita? okay? So kalau dekat luar sana terlalu negatif, orang terlalu negatif, kita kena mencari circle kita. So circle kita ni adalah circle yang positif, orang yang uh, akan sentiasa beri galakan kepada kita yang bercakap yang positif dan dia bukan je just nak uh, jet kita tahu, bukan just nak cakap benda yang baik tentang kita. Dia orang boleh tegur kita juga, tetapi basically mereka ni adalah orang yang positif terhadap kita. So circle ni Sangat penting untuk kita masuk ke dalam Okay Kalau kita tidak ada positive circle Maka kita sangat sukar untuk menghadapi kehidupan ni Bersendirian Okay So kita kena ada circle orang-orang yang positif yang Bersama dengan kita lah ha, Jadi saya ada circle saya Okay Saya ada uh, team saya Team saya juga adalah uh, team yang sangat-sangat positif Alright Dan uh, That's macam mana caranya untuk menghadapi kehidupan ni Dengan lebih baik lagi lah Okay So far membantu tak? Jawapan saya membantu anda tak? Okay, alright. Uh, Ayim penyayang. Wah, kita geng tuan. Main PS4. Okay, alright. Nasrun minallah abe. Ilmu mahal ni coach bagi ni. Ha, Ija Ezija, Apa maksud introvert? Uh, okay, alright. Kita cerita pasal introvert sikit nak. Okay. Uh, introvert ni apa? Introvert. Okay, introvert introvert ni apa? introvert ni biasanya dia adalah seorang yang pendiam suka menyendiri lagi tak pandai bergaul contoh macam kalau dekat majlis okay, ada orang ramai-ramai introvert ni dia akan duduk je dekat kerusi dia. Dia tak akan pergi dekat meja orang, tegur orang, bercakap dengan orang. Dia tak pandai bergaul. Dia macam suka duduk senyap je. dia, kalau orang tegur dia, okey. Kalau tak ada orang tegur dia, tak apa. Dia duduk senyap-senyap seorang-seorang. Okay? So, um, dia adalah orang yang suka uh, bersendiri. Ha, uh, suka menyendirilah. Ha, uh, okay? Jadi, ini adalah ciri-ciri introvert basically. Okay, so, introvert ni adalah personality. Okay, berbanding dengan extrovert. Extrovert ni orang yang suka banyak bercakap. Okay, dia tak suka menyendiri. Orang yang extrovert dia tak suka duduk seorang-seorang. Dia rasa stres kalau duduk seorang-seorang. Dia mesti ada orang ramai-ramai. Okay? Dan dia suka bergaul. Okay, dia pandai bercakap. Okay, kalau jumpa orang dia pandai bertegur siapa. Ha, contoh saya ni introvert. Ha, contoh dalam tim saya macam Wani, ha, dia extrovert. Ha, dia memang suka bercakap dengan orang. Kalau letak dia dalam bilik seorang-seorang, memang dia akan stres. Ha, tapi kalau saya duduk dalam bilik seorang-seorang, saya okey je. Yang penting ada internet bagi saya internet saya boleh hidup. Ha, sebab saya bernafas guna internet bukan pakai oksigen. Ha, okay, alright. So that's uh, introvert lah. Uh, so introvert ni dia suka menjadi. That that's me. Sejak daripada kecil saya memang duduk dalam bilik terperap dalam bilik satu apa satu hari duduk dalam bilik pun tak apa. Uh, so that's introvert lah secara ringkasnya. Okay. Okay, alright. Saiful Jasman sebab tu saya nak tambah ilmu dalam WSM. Alright. Wow, terima kasih kepada anda yang menonton secara live pada malam ni. Saiful Jasman, patutlah saham Astro jatuh. <laughs> okay, alright. Nazri Kadir, PSM terbaik. Wan Asmadi, Assalamualaikum Tuan Nizamalik. Boleh komen pasal tindakan SC terhadap sifu saham dan implikasi kepada newbie. Alright, so uh, pasal tindakan SC ni, uh, saya pun tak tahu nak komen macam manalah basically. Okay, tapi saya rasa anda semua pun tahu. Okay, tindakan yang telah diambil kepada tujuh pengendali lah. Okay. Uh, ada list dah diupdate di Suranjaya Securities Malaysia, alright. Dan itulah keadaannya. Itulah keadaannya. Okay, uh, cuma yang uh, saya faham basically adalah berkaitan dengan buy call. Okay, so dalam uh, dekat Malaysia ni antara perkara yang dikawal adalah berkaitan dengan uh, investment advice ataupun uh, buy call. Okay, jadi kalau orang yang tidak berlesen tidak boleh bagi buy call. Okay, so kalau orang yang berlesen sahaja ataupun institusi yang berlesen sahaja boleh bagi buy call. Buy call ni maksudnya apa? Buy call ni maksudnya adalah panggilan untuk membeli. Okay, panggilan untuk membeli sesuatu counter secara spesifik dan ada target price dan sebagainya lah. Okay, jadi uh, sebenarnya kita boleh search je uh, apa by call daripada macam public bank, investment bank, daripada mana-mana lah syarikat-syarikat yang ataupun investment bank yang uh, berlesen ni mereka memang akan keluarkan pun uh, mereka punya senarai uh, uh, buy call mereka di public domain kita sebut okay? so anda boleh search sebenarnya kita okay, tetapi orang biasa sebenarnya tak boleh bagi uh, buy call in fact orang yang berlesen pun sebenarnya tak boleh bagi buy call okay, tak boleh bagi buy call um, secara terbuka macam tu lah ha, jadi kalau buat buy call memang salah lah sebab tu juga saya dalam program-program saya sebelum ni lah, okay, saya selalu menekankan kepada jangan follow by call. Okay, kita belajar saham ni supaya kita boleh buat keputusan kita sendiri. Okay, kita boleh memilih counter untuk kita beli dan kita kena ada sebab kenapa kita beli sesuatu saham bukan sekadar ikut-ikutan sahaja. Okay dan uh, that's why uh, saya uh, tak suka juga pasal by call ni tak suka follow by call sebab kalau nak beli saham, kita mesti tahu apakah strategi yang kita nak beli. Okay, uh, strategi kita beli sesuatu saham, kenapa kita beli sesuatu saham. Okay, jadi, uh, buy call ni memang tak perlu pun sebenarnya, tak payah pun sebenarnya. Okay, sebab kita beli tu kita mesti tahu apa strategi yang kita nak gunakan. Sama ada kita nak beli dividend ke, nak beli untuk capital gain ke, ada strateginya. Okay, jadi, that's why uh, buy call ni tak perlu pun sebenarnya. Okay, tapi itulah kalau uh, tersilap langkah, terberi buy call ke memang program beri buy call ke, uh, itulah yang menyebabkan tindakan diambil. Okay, so uh, implikasi kepada newbie adalah uh, saya selalu percaya kalau kita nak belajar saham kita kena belajar saham ni daripada practitioner. Maksudnya orang yang memang buat saham, trade saham, okay, dan dapat result dalam saham dan dia tahu macam mana nak train orang lain buat seperti macam mana dia buat. Saya sentiasa percaya benda itulah. lah. Okay, dan saya sentiasa percaya juga kita nak belajar saham ni tak boleh belajar daripada orang yang teoris. Okay, yang sekadar uh, ajar ikut buku. Okay, ataupun ikut teknik-teknik dalam buku. Okay, sebab uh, saham ni adalah satu perkara yang praktikal. Trade saham adalah satu perkara yang praktikal. Okay, tetapi uh, itulah keadaannya. Okay, dan uh, perkembangan semasa ni kita akan lihat lagi lah dalam masa beberapa bulan mendatang. Dia akan menjadi satu uh, paradigma baru. Si paradigma apa eh, ya, maksud dia? Dia akan menjadi uh, keadaan baru lah dalam bursa Malaysia. Okay, dan mungkin saja kita akan ada lebih ramai lagi sifu saham yang uh, berdaftar dengan Suruhanjaya Security Malaysia supaya kelas-kelas uh, saham yang ada di luar sana adalah kelas-kelas saham yang bagus dan berkualiti. Okay, cuma bagi saya setiap kelas saham adalah berbeza. Dia tak sama. Sebab yang mengajar saham ni dia ajar strategi yang sesuai bagi dia. Apa yang yang dia rasa uh, proven. Okay, dan setiap orang berbeza. Okay, jadi untuk kita letakkan satu standard yang sama bagi saya tak fair. Sebab ada teknik kita guna trend following, ada teknik kita guna candlestick pattern, ada kita guna indicators. Okay, jadi setiap cara tu tak sama. Okay, setiap cara tu berbeza. Jadi uh, dia tak ada benchmark yang sama. Okay, dan dia ikut preference masing-masing. Kita okay, ada cara yang fit uh, untuk semua orang. Okay, that's why uh, perbezaan lah sepatutnya diraikan dan uh, perlu ada kebebasan untuk kita memilih apa yang kita nak belajar. Okay, jadi terbukalah kepada proses untuk mendapatkan ilmu. Okay, cuma bagi ada yang buat manipulasi, bagi ada yang buat masalah dalam pasaran, okay, menipu orang dan sebagainya, itu semua memang perlu diambil uh, tindakan. Lah. Okay, scammers dan sebagainya memang kena ambil tindakan. Okay, so Bagi saya itulah buat masa ni saya punya pandangan secara ringkas dan padat. Okay? Alright, um, Hadibah Muhammad Said, Coach, antara kaunter yang pernah breakout dan tak pernah breakout, mana pilihan Coach? Dua-dua bagus. Ha, dua-dua bagus. Jawapan selamat. Dua-dua bagus. Okay, alright. Alien Aminin, guys, doakan RHB Beach Smart saya segera siap. Okay, alright. Uh, Zainal Syafi'i, cuba amalkan tiap waktu solat derma seringgit minima dalam tabung masjid atau surau. Pasti duit gaji ada lebih untuk disimpan. Saya dah cuba. Okay, bagus. Tips tu. Muzamil Zam, apa jadi kalau cat tiada dalam ekonomi? Cat tak ada dalam ekonomi macam mana tu? Alright, uh, Nazri Halim, ilmu saham. Saiful Jasman akan ada inspirasi dan ilmu baru, coach. Muhammad Adam, tip-tip mantap. Okay, alright. Saparudin Talib, banyak nasihat dan tips-tips. Saharudin Mat Razwan, nak cas aura positif untuk kekal bersemangat. Okay, alright, terbaik. Cikgu Razman, dapat ilmu baru dan inspirasi. Saiful Bahari, I love your aura, coach. Terima kasih. Terima kasih kepada anda yang... Uh, memberikan pandangan anda kepada saya. Saya tengah baca ni, anda punya poin-poin semua. Jadi terima kasih banyak. Okay. Okay, so kita minum dulu. So sementara saya minum ni, bantu saya untuk klik button share. Kita nak ramaikan lagi sesi live pada malam ni. Okay, sekejap je. Masa tiba-tiba saya dah live dekat berapa minit dah ni. Dah berapa minit dah saya live. Hmm. <coughs> Auni Balkis, ilmu yang tuan ada tu best. Terima kasih. Zainab Sulaiman nak dengar coach sebut nama dan jawab soalan. Baca soalan yang diberi dan jawab soalan. Okay, alright. Muhammad Rizwan Yazi, kejujuran dalam penyampaian buat saya minat mendengar. Terima kasih. Alright, terima kasih kepada anda yang sudi komen. Syed Hazan Rizwan, Said Hasan dengar suara Nizam Malik boleh boost motivation dan energy terutama dalam dunia kewangan dan pelaburan. Automatic pump lagi tambah unit dalam saham dividen. Okay, alright. Wow, ramai yang bagi feedback pada saya ni. Okay, ramai yang kata saya beri semangat, beri kekuatan kepada anda, beri energi kepada anda. Okay, Alhamdulillah. jadi saya kena buat live banyak lagi lah ni macam ni eh. Alright, KL My, gaji saya melebihi lima angka tapi tak pernah cukup. Dah buat beberapa tips tak pernah berjaya. Alright, uh, gaji lima angka tapi tak pernah cukup. Okay, so maksudnya anda kena revise balik anda punya commitment. Okey, commitment anda mungkin terlebih. Apa belanjaan lebih kat mana ni? Apa yang anda spend? Anda kena buat listing. Ha, uh, okay. apa yang anda belanjakan dan uh, macam mana anda boleh uh, kurangkan perbelanjaan tersebut, okey? So anda kena tahu beza antara keperluan dan kemahuan. Uh, so kalau commitment tu tinggi sangat, tak ada jalan lain anda kena tambah lagi pendapatan, okey? Muhammad Faizuddin tutur kata tuan tu yang best. Dengar pun senang faham. Alhamdulillah. Okay, alright. Roshaidi Ramli, saya nak mendengar kerana ilmu yang Tuan Nizam Malik salurkan kepada saya dan bukan saja ilmu pelaburan, malah tips-tips orang yang berjaya. Seperti yang Tuan Nizam Malik pernah pesan, hendak berjaya kita kena di dalam circle orang yang berjaya. Betul. Nur Samsudin, saya suka dengar Tuan buat sharing pengalaman dan ilmu yang Tuan lalui sendiri. Bukan pengalaman orang lain. Selalu akan terinspirasi dengan penceritaan Tuan kerana ianya disampaikan dengan sangat jujur sampai kepada saya semua ilmu dan nasihat tersebut alhamdulillah tuan memang the best terima kasih ada untuk kami semua terima kasih Mama Aimi suka dengar tuan Nizam bercakap boleh stay sampai habis sebab nak cuba tiru macam tuan Nizam boleh berjaya dalam saham dan boleh memberi ilmu yang bermanfaat kepada ramai orang oh live pun macam bursa eh okey alright Okey, pejuang Islam fi sabilillah macam saya dah 3 tahun tak bekerja. Relax dan relax sambil menikmati hidup ni, saya suka follow tuan sebab tuan bercakap benda yang realiti berlaku pada hari ini, direct to the point. Okey, terima kasih kerana bagi feedback. Okey, alright. Okey, alright. Terima kasih uh, kepada anda yang menulis a uh, Amira Syazana Abdul Rahim, kenapa saya suka follow live Tuan Nizam? Mesti akan dapat info atau ilmu yang baru dan mesti akan dapat macam reminder supaya kekal on track untuk capai target. Dapat positif energy dan Tuan Nizam dan followers Tuan Nizam juga. Okay, right. Terbaik. anda tulis feedback ni jadi saya bersemangat pula. Tadi macam tak ada energy juga tau saya. Rasa macam penat tau. Tapi bila anda tulis benda-benda positif ni saya jadi semangat lah. Okay, alright. Zana Shafi, belajar saham dengan tuan ni ada peringkat tadika, sekolah rendah, sekolah menengah dan universiti. Mudah faham bagi newbie dari zero to hero dan motivasi banyak membantu. Okay, Alhamdulillah. Uh, Ramli Harun, ada orang bila dia ada duit atau kaya barulah boleh bersedekah. Ada juga yang berpandangan bersedekahlah dulu dengan asbab rezeki akan datang dan boleh jadi kaya. Secara personal pada sudut penangan coach tentang ni atau pengalaman coach sendiri macam mana? Okay, so adakah kita nak kena jadi kaya dulu baru kita bersedekah ataupun kita dah kita bersedekah dulu? Okay, uh, barulah rezeki datang. Jawapannya adalah kita kena bersedekah dulu. Uh, kita kena belajar memberi. Okay, dia punya law dia, the more we give, the more we get. Okay, jadi kalau kita nak berjaya dari segi kewangan, anda kena bukan sekadar kita kumpul berapa banyak kekayaan kita, tetapi kita juga kena memberi. So kita belajar untuk memberi terlebih dahulu. Okay, sebab tangan yang memberi adalah lebih baik daripada tangan yang menerima. Okay, saya ingat lagi tau, masa saya uh, zaman belajar lagi. Okay, saya zaman belajar saya di universiti. Siapa nak dengar cerita saya? Siapa nak dengar cerita saya? Okay. Okey, ni cerita saya masa saya zaman belajar, masa tu saya cuti sem. Jadi saya balik ke Johor Bahru, saya belajar di Cyberjaya University College of Medical Sciences. Jadi saya balik belajar tu, uh, cuti sem. Jadi saya duduk kat rumah lah. Okay, dan saya ada kakak seorang, kakak saya setahun umur lebih tua daripada saya. So saya sekarang 34 tahun, dia 35 tahun. Okay, jadi uh, masa saya belajar tu, kakak saya ni dia dah start kerja. Okay, jadi saya ingat lagi tau, masa tu saya dekat rumah dua tingkat. Jadi saya dekat rumah, saya tengah lepak dekat bawah tu, tak ada buat apa-apa, tengah cuti, okey, tengah relax-relax kan. dan kakak saya ni dia dia nak pergi kerja. Pagilah dia nak pergi kerja kan. Nak sarapan, baru nak kerja. Dia turun daripada atas dan uh, masa dia nak pergi kerja tu, dia kata uh, dia dia panggil saya dan dia kata, "Nah, ambillah, RM50 dia bagi. Uh, dia bagi kat saya RM50. Dan mungkin dia masa tu tengah gaji lah kot mungkin tengah gaji dia tiba-tiba bagi saya RM50. Dan saya masa tu saya masih belajar dan saya tak adalah saya ada pendapatan saya buat online business tapi bukanlah pendapatan gaji tiap-tiap bulan kan. Ha, tetapi saya adalah buat sedikit sebanyak online business masa tu. Tetapi masa tu dia bagi kat saya tangan tu, dia bagi kat saya RM50 dan saya dapat RM50 daripada dia. Saya sebesarnya besarnya RM50 tu. Dia kata, saya rasa macam power gila lah boleh bagi RM50 kat saya masa tu. Pada kakak saya ni yang bekerja masa tu. Okay? Dan that's the perasaan bila kita boleh memberi okay, uh, kepada orang. Okay? Dan apatah lagi kalau kita bagi duit lah kepada orang. Dan orang tu boleh gunakan duit tu untuk kebaikan dia, beli barang, makanan dan sebagainya. Okay, jadi, apa yang saya nak sampaikan adalah kita ni kalau boleh kita nak jadi orang yang suka memberi tau. Suka yang suka memberi, memberi sedekah, memberi duit kepada orang, especially family kita sendiri, adik-beradik kita sendiri. Okey sebab macam saya cakap, the more we get eh, the, the more we give, the more we get. That's the formula. Okey, dan betul saya cakap, tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang menerima. So belajarlah untuk memberi, jangan kedekut untuk memberi dan jangan tunggu nak kaya baru nak beri. Okay, beri je sebab anda ni tak kaya. Okay, katakan anda tak kaya tetapi anda boleh bagi. Okay, orang akan tengok anda ni memang hebat. Okay, anda memang hebat dan dia akan kata wah hebat orang ni. Dan mungkin dalam masa dia memberi tu dia akan mendoakan anda. Okay, jadi benda itulah yang sebenarnya akan menyebabkan rezeki datang lagi. Rezeki datang lagi. Okay? Dan um, saya nak cerita satu story lagi. Saya pernah tahu, saya buat program, saya buat kelas saham. Dan um, saya dengan tim saya lah. Okay, um, ada orang register ke program saya, bayar, dah bayar dan semuanya. Lepas tu dia tak dapat nak datang. Okay, kelas kita, kelas saham kita ni tak dapat nak datang. Dan dia minta refund sebab dia tak boleh nak datang. Okay. Dah lah dia yang tak boleh datang. Bukan saya yang tak boleh nak uh, conduct the session. Dia yang tak boleh datang sebab masalah dia. Dan dia minta refund pula. Okay. Minta 100% refund. Okay. Dan bukan seorang, dua orang. Ha, dua orang minta refund macam tu kan. Kalau ikut polisi kita tak boleh lah refund. Okay, kalau refund pun mungkin 70% refund ke apa kan. Ha, tetapi dia minta juga berkeras. Kita cakap uh, tak boleh tetapi dia berkeras juga. Dan saya cakap kat tim saya masa tu Hidayah yang um, manage the registration dan kita cakap tak apalah bagi je lah. Okay, kita tetap pun tak nak apa ni bergaduh dengan orang kan. Ha, jadi kita apa kita pulangkanlah duit dia ke okay, uh, dia pun tak tak dapat nak join program kita so kita kita refund 100%. Dan kita rugilah, kita rugi tak ada tak dapat kan income kan masa tu. Tetapi apa yang terjadi lepas kita release uh, refund banyak lagi sales masuk. Lagi banyak sales masuk selepas refund tersebut. Okey, banyak kali berlaku bila refund terjadi satu kali refund, tiga sales masuk. Ha. So macam itulah yang terjadi uh, bila saya lihat kita release je duit orang kita bagi balik ke apa ke kita tak payah nak pegang duit orang kita tak payah nak berkeras sangat pasal duit ni okey jadi that's why apa yang saya nak sampaikan adalah kalau sedekah contohnya belajar untuk memberi kita tak apa bagi je okey insyaallah kita akan ada duit lagi Allah akan bagi rezeki kepada kita lebih banyak lagi okey so itu benda yang saya nak sampaikan soalan berkaitan dengan sama ada kita bersedekah dulu ataupun kita nak tunggu kita kaya baru kita sedekah. Jawapannya sedekah aja. Okey kalau you tak boleh sedekah banyak you bersedekah sikit. Okey kalau you tak boleh bagi RM50 you bagi RM10. You tak boleh bagi RM10 bagi RM1. Okey so belajar untuk memberi insya-Allah kekayaan ataupun rezeki akan masuk lebih banyak lagi. Okey so that's the formula yang saya nak share dengan anda malam ni. Okey dan cuba amalkan insya-Allah. Okey. Alright. Uh, Amira Shazana, Abdul Rahim, ada introvert yang bukan tak pandai bergaul atau bercakap. Tapi nanti nanti, tapi nanti lepas-lepas tu dia penat, burn out. Uh, betul tu. Introvert adalah orang yang dia tak suka banyak bercakap dengan orang, bergaul lah, bergaul. Cakap, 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 dia, jadi penat cakap kan. Uh, jadi perlu apa ni, rehat, okay, dia perlu menyendiri, lebih banyak menyendirilah. Okay, tetapi extrovert pula dengan bercakap dengan orang, dia jadi lagi bertenaga. Itu masalahnya. So itu perbezaan antara introvert dan extrovert. Okay. Tetapi bukan bermaksud introvert tak boleh bercakap di khalayak. Contoh macam saya. Saya introvert daripada kecil. Tapi saya boleh bercakap depan, depan pentas di khalayak ramai. Depan saya ada 100 orang, 200 orang, 500 orang. Saya boleh bercakap depan kamera uh, dan juga depan mic. Okay, saya boleh bercakap. Sebab apa? Saya dilatih untuk lakukan benda ini. Okay, sebab zaman sekolah lagi, uh, saya ingat lagi masa saya sekolah rendah, Uh, saya sekolah rendah di sekolah kebangsaan Taman Permas Jaya Johor Bahru dan uh, masa saya sekolah tu masa waktu rehat di kelas sekolah pagi kan uh, kita masuk pukul berapa ya eh? pukul 8 pagi 7.30 pagi tu masuk dan dia waktu rehat dalam pukul 10 pagi macam tu uh, dekat kantin tu pihak sekolah ada sediakan satu pentas okey dan setiap kelas kena hantar wakil untuk bercakap dekat atas pentas tu pada waktu rehat public speaking, kena buat public speaking dalam 5 minit, 10 minit. Semua orang kena. Okey, jadi kena bergile gila lah untuk uh, uh, ber, beraksi di atas pentas. Okey. Jadi daripada kecil lagi saya memang dah dilatih untuk bercakap di atas pentas. Okey, dan ni cikgu-cikgu saya lah masa sekolah rendah lagi dah train saya untuk bercakap dan kawan-kawan saya yang lain lah. Okey, dan bila masuk dekat sekolah menengah pula, saya sama juga saya sambung belajar di sekolah menengah kebangsaan Permas Jaya, Johor Bahru. Uh, saya bukan sekolah MRSM saya bukan sekolah berasrama penuh okey uh, saya juga bukan sekolah elit Johor baru saya sekolah biasa sahaja okay. tetapi uh, di sekolah saya banyak uh, masuk uh, apa pertandingan debat uh, wakil sekolah untuk syarahan agama bahasa arab Okay, jadi saya banyak bercakap di atas pentas dan saya memang dilatih saya train saya cikgu saya ajar saya macam nak bercakap okey ayah saya juga ajar saya macam mana nak bercakap jadi itu adalah Soft skill dan hard skill saya Yang saya di train daripada kecil okay. Sebab tu saya boleh bercakap macam ni Cakap, cakap, cakap kan Wife saya selalu cakap Kenapalah dia ni tak berhenti bercakap Asyik cakap je Ada je idea dia Datang, Daripada mana datang idea So saya memang Apa ni Berdebat Bersyarah dan sebagainya Jadi memang Dilatih daripada kecil okay. Jadi that's why Personality introvert Suka duduk menyendiri Tetapi bila perlu ke depan Boleh ke depan Okay Kebanyakannya masa adalah follower sahaja Tetapi bila perlu lead, dia boleh lead So that's introvert Jadi that's why uh, Ramai orang sebenarnya Jutawan di luar sana sebenarnya Pun adalah personality dia introvert So dia personality dia pada diri dia sendiri Tetapi dia tidak menghalang seseorang tu untuk ke depan Dan jadi orang yang lebih berjaya uh, Itulah point dia tentang uh, introvert Okay Okay right Uh, Nur Samsudin, duduk seorang-seorang dalam bilik buat duit tuan. Best sangat-sangat pelaburan saham ni, betul. Nazri Halim, tuan macam mana nak tahu saham tu bersifat spekulasi? Jawapannya saya pun tak tahu. Dan saya pun tak kisah. Biarkan dia, okay? Imah RH, tuan Nizam ada promo macam dulu lagi tak? Video-video tuan ajar. Ada 12 video RM90 masa promo sebelum ni uh, masa promo tu saya belum ada modal nak beli. Okey boleh PM team saya kalau ada uh, boleh dapatkan okey. Okay, right. Izaat Faiz, don't tell others your plan. Show them your result. Boleh tu? Bagus. Ha, uh, kita tunjuk result, okay? Uh, Saiful Z Tuan Shira anak buah Tuan tu insta famous ke? Yes, betul. Shira. Shira ataupun kita panggil Syafiqah. Shafika Insta Famous. Ha, okay, right? Reni Suraya perspektif yang baru. Okay, right. Uh, okay, Zainul Abidin, apakah, adakah faedah kita, ap, adakah faedah yang kita akan dapat jika counter yang kita beli tu buat share consolidation? Adakah perlu kita biarkan atau kita jual sebelum due date? Saya ada jawapan ni, tapi saya tak boleh jawab kat sini. So, saya sarankan anda contact anda punya dealer uh, account CDS anda untuk dapatkan jawapannya, okey? So, uh, tolong tanya anda punya wakil dealer anda lah, okey? Saiful Jasman, baru 45 minit coach. <laughs> okey, alright right. Maziana Keti teruskan buat live tuan. Jangan putus asa untuk terus support kami, okey? alright. right. Nasrul Minallah Abed. coach sebut nama saya je buatkan saya berkobar-kobar semangat balik ah ha, tu dia Tok Perol Legacy Farm coach ada momentum yang power student dengar dan fokus 10 eh, per 10 Q pula 10 Q ha, saya dah kata saya bukan budak WeChat jadi anda tulis nombor 10 Q saya sebut 10 Q Jawab. sebenarnya sebut dia 10 Q ah ha, coach dapat hit lagi 100% counter Warren kali ni keempat tahniah saya ucapkan ah ha, okay right Zaha Arinas Hartana, coach untuk counter warrant anggaran tempo yang selamat untuk exit sebelum tarikh expired. Berapa lama ya coach? Mohon pandangan. Uh, dia counter warrant ni dia expired dalam masa 2 minggu. Okay, sebelum dia punya expiry date, 2 minggu tu dia dah stop trading dah. Uh, jadi sebelum tu boleh je kita uh, kita boleh exit uh, basically. Okay. Okay, pesa juki jangan end live lagi coach baru join ni. Okay right, terima kasih kepada anda yang baru join. Apa kata klik button like dulu dan juga klik button share. Ah, ha. okay, saya minum dulu eh. Esok pagi saya akan ke office. Uh, macam biasa saya ada um, kursus ataupun kelas yang saya undergo. Okay, so nak share sikit dengan anda. Uh, saya punya nota. Okay, so ni nota saya ni. Uh, so ni nota saya, saya kena go through. Okay, handouts lah. Handouts kita sebut. Okay, so ni dia. Uh, jadi, uh, esok masih ada kelas daripada pukul 10 pagi sampai pukul 5 petang. Okay, jadi siang memang saya sibuk lah. Okay, saya jumpa dekat, of saya masuk office pun saya tak boleh nak cakap dengan tim saya. So ni semua notes. Okay, so... Macam ni lah, kena belajar Okay, dan Tolong doakan lah saya lulus Okay, exam Okay, supaya saya dapat capai apa yang saya perlukan Okay, alright So, doakan banyak-banyak untuk saya Okay, jadi terima kasih banyak Kepada yang mendoakan, okay Okay, alright Zahar Arinas Hartanah, sekiranya masih lost Okay, monitor terus sampai dia ke area over overboard. Uh, okay, right? Uh, Frankotan, Tuan bila nak ada kelas newbie tentang Warren di sebelah utara, belum tahu lagi. Okay, insyaallah doakan semuanya berjalan lancar. Nanti kita buat program seluruh Malaysia. Okay, uh, siapa nak saya buat program seluruh Malaysia doakan semoga uh, semuanya berjalan lancar. Okay. Jasafin Jalani, what you give you will get more, betul tu? Uh, Mazina Mazinakti, betul tuan, jangan tunggu kaya baru nak memberi, tapi berilah untuk kaya, insya-Allah. Uh, okay alright Ideal Apizil, kelas coach Warren Saham Madrid ajar tentang trade saham Warren sahaja ke? Senangnya namanya Warren Saham Mastery. Apa tu? Mohon terangkan, hi tak berapa faham soalan dia Okay, alright Okay, Noaira, bantuan kewangan khas, apa ni? Aduh, buat iklan pula kat sini Noaira ni Apa yang Fairuz, saya pun seorang yang pendiam, diam-diam saya pasang lagi satu kaunter <laughs> Okay, alright Okey Azman Jaafar dah settle password RHB Trade Smart. Alhamdulillah, terima kasih tuan sama-sama. Okey, right. Uh, Abang main road tax, RHB Trade Smart saya sangkut. Load hanya 30%. Dah cuba uninstall dan install balik pun macam tu juga. Okey, tak apa. Cuba lagi. Syafika <laughs> Shahira pun ada tu. Ha, okey, right. <laughs> Azman Jaafar Insta famous tu apa? Artis ya. Boleh lah. Okay, alright. Maiden, saya introvert juga tuan. Disebabkan jarang bercakap, orang anggap saya sombong. Padahal bila saya dah selesa dengan seseorang, memang susah nak berhenti bercakap. Betul tu? Kita lebih kurang macam tu. Selalu orang cakap saya sombong. Ha. Sombong ya dia, dia ni kan? Bukan sombong tapi segan. Ha. Okay, alright. Ten 10 Isner, 10Q pun tak apa Tuan Nizam. Memang saya dah Q banyak kali. Harga murah tak dapat-dapat lagi ni. <laughs> okay. Nazri Yusof, coach hold counter apa? Rahsia. Jawapannya rahsia. Okay, tak boleh bagi tahu lagi. Okay. Uh, Amira Shazana, Itulah Tuan Izzam ada kursus lah. PSM hari Isnin tak ada semalam. Betul tu. Okay, right. Ilyin Aminin, saya doakan Tuan Nizam Malik lulus dan sukses. Doakan saya berani trade. Okay, alright. Terima kasih. Nur Samsudin, kami doakan Tuan dapat tamatkan kursus dengan jayanya. Okay, alright. Okey dah habis dah komen. Ah saya dah scroll kat sini dah habis dah komen anda semua okey. Alright jadi alhamdulillah malam ni uh, Dapatlah kita adakan sesi live pada malam ni Dan uh, sebenarnya kita borak-borak santai je Tak ada apa-apa yang uh, hebat sangat Tak ada apa-apa yang uh, apa? pelik sangat dengan live saya Kita just berborak santai bersama dengan follower saya semua okay, Jadi uh, uh, terima kasih banyak kepada anda yang join secara live Mendengar saya buat sharing okay, So apa sahaja uh, yang anda tulis dekat ruangan komen Memang best Uh, uh, Madha Nawi, rindu kelas review saham coach InsyaAllah, insyaAllah doakan uh, kita diberi masa dan kelapangan okay, uh, Minggu ni saya memang sibuk Esok saya ada kelas, hari Kamis Esok Rabu kan, Rabu saya ada kelas Daripada pagi sampai petang Kamis saya pun sibuk juga Pagi saya ada urusan dekat office, urusan of um, company Petang, petang tak ada apa-apa Tapi saya nak rehat Hari Jumaat kita akan travel, kita ada family day uh, di Desaru. So saya dan tim semua akan travel. Alright, so balik daripada Desaru saya akan uh, ke KL, travel ke KL. Kita okay, ada program kat sana lebih kurang seminggu juga. Saya akan berada dekat KL. Kita okay, jadi uh, agak sibuk lah, agak sibuk sepanjang seminggu dua ni. Kita okay, jadi um, insya Allah from time to time kita akan buat live juga. Okay, kalau saya ada masa kelapangan insyaallah kita akan buat live. Okay, jadi saya harap anda boleh uh, follow saya secara live insyaallah. Okay, right. Nor Fadilah Husni macam mana nak buat latar belakang macam tu? Okay, macam mana nak buat latar belakang macam tu? Saya pakai uh, apa orang kata ni? Pakai Zoom, Zoom uh, webinar. Okay, so saya boleh uh, choose background. Okay, so kalau saya uh, buang background, belakang saya ni hijau. Uh, ni kita sebut dia green screen. So green screen ni beli kat Shopee je. Shopee dalam RM100 macam tu kita boleh beli. So saya boleh tukar uh, background. Contoh saya boleh pakai background ni. Okay, so saya boleh juga tukar background macam ni. Kalau saya nak duduk dekat dalam bilik, tidur. Okay, so, saya boleh juga berada dekat uh, kedai machine. Okay, uh, iPhone. Okay, ataupun saya boleh masuk office juga. Okay, pun boleh juga. <laughs> okay, so ni adalah teknologi, okay, yang ada sekarang uh, di mana kita boleh tukar background. Sebenarnya bukan teknologi baru, dah lama dah. Okay, cuma sekarang ni orang biasa macam kita boleh juga buat benda ni. Biasanya dulu studio-studio untuk TV pakai green screen kan? Uh, tetapi um, sekarang zaman di mana it's not about uh, apa ni corporate ataupun company besar je yang boleh buat. Kita orang biasa pun boleh buat benda-benda macam ni. Asalkan kita expose kepada teknologi terkini Dan kita rajin untuk explore lah ha, Macam tu uh, Norfadillah Husni, kena guna laptop ke? Yes, uh, saya pakai laptop uh, Okay, alright Rennie Suraya, datang KL Roger coach Gang KL datang serbu jumpa coach live uh, InsyaAllah, nanti ada apa-apa nanti saya update, okay uh, Amira Shazana, lifetime family day ada ke? Haha, ada insyaAllah Uh, kita akan buat banyak live masa Family Day nanti. Okay. Dan harap anda semua boleh follow secara live nanti. Okay. Azman Jaafar nak ikutlah travel tuan. Boleh, boleh, boleh. <laughs> okay. Alright. So, uh, saya rasa itu sahaja untuk sharing saya pada malam ni. So, dah lewat dah. Dah lebih pukul 11.30 dah. Jadi, um, kena rehat. Kena rehat. Esok nak sambung belajar. Ada kursus lagi. Okay. Jadi, insyaAllah... Um, kita akan berjumpa lagi dalam sesi live yang akan datang dan saya harap anda akan sentiasa support saya di Nizam Malik page dan support team saya semulah Wani, Madiha, Syafika, Irene, um dan semulah yang live di Nizam Malik page anda boleh support. Okay dan uh, apa yang kita nak buat adalah kita nak bantu anda berjaya dalam kewangan peribadi anda. Okay dan kita sama-sama share the knowledge of uh, having good ha habit tentang kewangan peribadi okey ha, sebenarnya bagi saya kewangan ni dia tak susah dia bukan benda yang terlalu sky rocket dia adalah about uh, having good habit tentang kewangan sebab ramai orang dia gagal dari segi kewangan bukan sebab dia tak pandai ataupun tak ada ilmu kewangan tetapi habit terhadap kewangan tu dia fail Sebabnya dia banyak ikut perasaan lah susah so, melah macam kita makan ni bila kita tak jaga makan kita boleh apa naik berat badan dan sebagainya sama juga dengan kewangan ni kita kena kawal okay dan kita kena betulkan mindset kita kena betulkan uh, tabiat kewangan kita lah so itu yang akan membantu kita untuk lebih berjaya lagi okay alright so uh, saya rasa itu sahaja untuk sesi live uh, pada malam ni. Okay, so saya nak ucapkan uh, terima kasih kepada anda semua yang menonton secara live. Okay, dan insyaAllah kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Okay, uh, saya rasa ramai pun dah nak tidur dah tu. So kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam hormat saya Nizam Malik dari Saham Masri. Jumpa lagi dan bye-bye. and mm -hmm.